Tak video, video. Lagi sandal. Main ni betul. Ah, bimba lah, pak. Betul. Ya, betul entah nak betul. Tarima? Hah? Tarima anak? Iya. Iya dah. Ada di sana. Iya. Kiti. Maju. Terus saya orang. Ano. Benar nak ngelak bui macam ni. Ngelak ke buar nawi. Untuk kaji ni jerapah im. Bano. Ja. Ada siapa? Siapa ni? Kafa. Boy, apa? Bentang kena apa kena bu nari mong, kenario. Iya Kafa. Ngapa ngapa nario? Iya, nario kan bu termuan ini. Ada bu Sari Maria. Tidak ada lah. Tidak ada Sari Maria. Tanggem bu Maria. Mun bela ngala ke buui. Ya pun kada nak. Mun nak ke buui buat pacar dia ni. Nah, ni. Dia ngala kada tak ngala kada. Oh, ngala ke Bukhari. Hadi Bukhari. Dulu ngala ke buyut. Iya. Dia ibu mak dia tua. Anu kita anak umur ya, ada anak apa kamu anu di rumah ada siapa ada? Siapa? Ada Pak Kuamo itu. Pak Sekarmo. Siapa ni? Pak Sekarmo terus nabi saya tahu baca di situ. Oh Ike aja siapa ada? Anu si siapa ada anak. Ada ibu bunga Pak. Anu, walau kepada Mak Pak dan Pak Sekarmo jadi dia suwe. Tak nyaut suwe, tak juga. Tidak tanya aja siapa ada lah ibu bapa kamu mungkin bilang kali ini ya apa macam mata tabek tabek kre Robi Robi bi ano bi Fadi apa nak kok kre ni kok ada lah Badi apa kare topatok apa dia Amer. Orang tua ada tak geni, ya apa boleh yang anak-anak boleh bagi seni serius, bukan seni sah. Mana tak? Senget jangan.